Pintu gerbang dataran Chengho bakal menjadi mercu tanda baharu, khususnya bagi masyarakat China di daerah Kota Baru. Ahmad berkata, pintu gerbang tersebut merupakan satu simbolik kepada keharmonian hidup masyarakat pelbagai kaum di negeri Kelantan. Kerajaan harapkan adanya perpaduan dan hidup damai di kalangan kita semua menambah baik lagi kedudukan ekonomi dan juga sosial kita di Kelantan. Saya mengharapkan perhimpunan kita malam ini, perhimpunan yang bersejarah. Satu lagi sejarah yang kita dapat nukilkan di Kota Baru ini, bahawa kita di Kelantan hidup damai, aman damai dengan pelbagai kaum dan agama. Beliau ditemui ketika merasmikan pintu gerbang dataran Chengho bersempena sambutan Pesta Tanglong pada 5 Oktober lepas di Kota Baru. Percu tanda ini adalah hasil cetusan idea Allahyarham Dato' Ni Abdul Aziz Nikmat ketika merasmikan Pesta Tanglong di lokasi sama pada tahun 2013. Pintu gerbang yang dianggarkan bernilai RM600,000 yang direka mengikut seni bina Cina bersempena dengan lama Laksamana Cheng Ho dan merupakan seorang tokoh hebat terawal datang ke rantau ini serta dikagumi seluruh masyarakat. Turut hadir sama pada malam itu Datuk Anwar Tan Abdullah, Ahli Parlimen Kota Baru Datuk Taqiyuddin Hassan dan Yang di-Pertua Majlis Perbandaran Kota Baru Bandaraya Islam MPKB BRI Datuk Zamri Ismail. Pelbagai acara menarik telah diadakan sepanjang majlis tersebut yang dihadiri hampir 5,000 masyarakat pelbagai kaum seperti persembahan gendang Cina, orkestra muzik Cina, tarian naga dan kibarat Cina. Aku tak tahu mana yang akan kau berikan padaku.